Kau pahal tengah-tengah aku makan. Kau belah. Sini. Dada, orang masih minum nih. Tolonglah bang, satu. Kau nih kacau orang bercerita sejak. Kau buat apa nih? Bikin aja pun. Beli makanan tuh. Ini lain pula. Belum habis lagi orang minum, so minta-minta. Mana kau nih? Tolonglah bang. Dada. Macam biasa. Masih bang. Bah.
Alamak, apa itu? Alamak. Tok, apa tuh? Wih, tok. Ini bukan blok yang tadi tuh? Ya, ini lah tadi tuh.